Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana terus setia dan bersama di dalam channel ini. Seperti yang kita tahu, sebelum ini salah satu pemimpin ataupun ahli parlimen daripada Pembangkang ataupun Bersatu telah digantung selama 6 bulan, yaitu ahli parlimen Macang Wan Faisal. Saudara-saudara yang amat dihormati, berkaitan dengan isu BlackRock akhirnya membangkitkan ataupun berkaitan dengan isu BlackRock akhirnya memanggil ataupun membangkitkan banyak perhatian, menarik perhatian daripada netizen dan ahli-ahli politik untuk memberikan komen mereka. Saudara-saudara, terkini pula Ketua Pemuda ataupun Pemuda Bersatu dalam satu lagi kenyataan yang pasti mengejutkan berkaitan dengan isu BlackRock. Bagi saya ini mengejutkan istana negara. Pemuda Bersatu mohon campur tangan agung. Artikel daripada Malaysia Kini bertarik 10 September. Armada Bersatu memohon campur tangan Yang di-Pertuan Agong untuk membatalkan atau menangguhkan pensuastaan Malaysia Airports Health Holdings Berhad ataupun MAHB. Ketuanya Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal berkata, ia bagi memastikan beberapa perkara berkait aspek keselamatan diperinci terlebih dahulu. Armada Bersatu juga ingin dengan rendah diri menyembah takzim memohon ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong serta Majlis Raja-Raja untuk membatalkan atau menangguhkan urus niaga pensuastaan MAHB sehinggalah perkara-perkara berikut dilaksanakan sepenuhnya oleh pihak-pihak yang tiada berkepentingan. Audit tata kelola keselamatan pintu keluar masuk negara jika pengurusan lapangan terbang kita dimiliki pegangannya sebanyak 30% oleh pihak asing dari luar negara. Ini kerana urus niaga pensuastaan MHB kepada GIP BlackRock. Ini akan membolehkan mereka mempunyai pegangan dan campur tangan dalam pengurusan yang menguasai hampir 40 buah lapangan terbang negara termasuk lapangan terbang yang digunapakai oleh TUDM, katanya pada sidang media. Wan Ahmad Faisal turut meminta audit kawal selia korporat dilakukan terhadap proses tata kelola pemilihan syarikat Global Infrastructure Partners dan Abu Dhabi Investment Authority ADIA untuk memegang saham di MHB. Saudara-saudara yang amat dihormati, akhirnya Wan Faisal dalam satu kenyataan. Dalam pada itu perkongsian daripada Malaysia Kini, analisis daripada pakar-pakar menunjukkan nilai saham MHB adalah melebihi RM16 bagi satu unit saham dan sekiranya dijual pada paras yang rendah iaitu RM11, orang Melayu dan penjawat awam akan berdepan kerugian berbilion ringgit. Saudara-saudara, akhirnya Pemuda Bersatu dalam satu kenyataan memohon campur tangan agung. Apa komen Anda, tuan-tuan dan puan? Teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan puan, selamat datang ke channel Bell's Lifestyle. Saudara-saudara, mesti ada yang tertanya-tanya apa perkembangan terkini kes Muhyiddin Yassin berkaitan dengan Jana Wibawa, berkaitan dengan penyalahgunaan RM232.5 juta yang melibatkan nama bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Baru-baru ini, Muhyiddin Yassin telah menerima berita duka cita setelah beliau didakwa di mahkamah berkaitan dengan siasatan 3R di mana ini disebabkan oleh ucapan kontroversi Muhyiddin Yassin, pengerusi PN itu pada PRK yang lepas. Nah, saudara-saudara, berkaitan dengan ini, satu lagi perkongsian daripada Harapan Daily bertarik 11 September, kes salah guna RM232.5 juta. Nasib Muhyiddin di tangan Mahkamah Rayuan hari ini.
Keputusan permohonan pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk menyamak dapatan Mahkamah Rayuan yang mengembalikan empat pertuduhan. Salah guna kuasa membabitkan RM 232.5 juta dihadapinya akan diputuskan di Mahkamah Rayuan. Ia akan diputuskan oleh panel lima hakim, dipengerusikan Datuk Aziza Nawawi bersama-sama Datuk Rozima Ghazali, Datuk Ahmad Zaidi Ibrahim, Datuk Azman Abdullah, dan Datuk Azhari Kamal Ramli. Pada 15 Ogos tahun lalu, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur melepaskan dan membebaskan Muhyiddin daripada empat tuduhan menggunakan kedudukannya untuk rasuah RM 232.5 juta bagi bersatu. Hakim Datuk Muhammad Jamil Husin membuat keputusan itu selepas membenarkan permohonan Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia itu untuk membatalkan tuduhan terbabit. Ini kerana empat pertuduhan itu didakwa tidak mendedahkan kesalahan mengikut Seksyen 23 dalam kurungan 1 Akta SPRM. Bagaimanapun, pada 28 Februari lalu, panel tiga hakim di Mahkamah Rayuan mengarahkan kes itu dikembalikan ke Mahkamah Session untuk tindakan lanjut selepas membenarkan rayuan pendakwaan. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan, berkaitan dengan kes salah guna RM 232.5 juta yang melibatkan nama bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, sekiranya benar-benar Muhyiddin Yassin akan kalah di mahkamah, sekiranya benar-benar Tan Sri Muhyiddin Yassin bersalah dalam hal ini, bagaimana dengan jawatan beliau sebagai pengerusi Perikatan Nasional, sebagai Presiden Bersatu, sebagai Ahli Parlimen PAGO, dan juga, saudara-saudara, sebagai pemimpin yang pernah menjadi Perdana Menteri? Adakah beliau kini akan menjadi seperti Najib Razak, menjadi Perdana Menteri, bekas Perdana Menteri yang masih lagi menjalani hukuman penjara sehingga hari ini? Adakah Muhyiddin Yassin, gelaran beliau sebagai Tan Sri, boleh ditarik balik? Susulan sebelum ini yang di Pertuan Agong ke-17 ada bertitah supaya darjah kebesaran pingat yang telah dimiliki ataupun diberikan kepada mana-mana pemimpin ataupun mana-mana individu yang telah menerima darjah kebesaran ini perlu ditarik balik sekiranya mereka terlibat dengan jenayah dan rasuah. Dan saudara-saudara, rupanya ramai yang setuju dengan kenyataan ini, yaitu mana-mana pemimpin ataupun individu yang telah menerima gelaran memang layak untuk diberikan gelaran kerana mereka berjasa. Namun apabila mereka telah melakukan kesilapan sehingga boleh dituduh sebagai perasuah, disabit bersalah, dibuktikan bersalah, masuk penjara, sudah pasti gelaran itu perlu ditarik semula. Tuan-tuan yang amat dihormati, apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.